Chancellor. Mohon Iren Chancellor menganugerahkan kepada graduan yang tersenarai rebuku Convocation, Dr. Falsafah dan ijazah-ijazah sarjana seperti yang dinyatakan. Dengan kuasa yang ada pada saya, saya menganugerahkan kepada graduan Dr. Falsafah dan ijazah-ijazah sarjana seperti yang dinyatakan. Dr. Falsafah Pendidikan. Lam Hiap Sam. Richard Ng. Wong Xiao Ming. Wong Xiu Ni.